Mereka bergerak, bekerja khususnya di kalangan masyarakat Cina kerana di kawasan Sungai Limau mempunyai lebih daripada 1,000 orang pengundi-pengundi masyarakat Cina. Nampaknya sambutan yang diberikan juga baik, begitu juga dalam program-program yang dianjurkan dan kita harapkan mereka akan menyokong Barisan Nasional kali ini. Tu kena tanya Anwar lah, kenapa orang tak tu. Kerana saya lihat salah satu daripada pendekatan di Sungai Limau, kedua-dua belah pihak ya, bertindak dengan mengurangkan ceramah-ceramah. Jadi penduduk di Sungai Limau, khususnya di negeri Kedah ni, biasanya mereka tidak suka dengan ceramah-ceramah yang keterlaluan. Ya. Mungkin ada di tempat-tempat lain yang kita lihat orang suka mendengar ceramah-ceramah, memaki hamun orang, ya, mengkritik orang dengan mengatakan Barisan Nasional tidak baik, semuanya tidak baik. Tapi tidak penduduk Sungai Limau, kedua-dua belah pihak. Sebab itu kalau kita lihat poster daripada calon PAS pun di mana-mana saja dia merentangkan kain politik damai. Ya, dia tulis itu politik damai, peaceful politik. Ya, iaitu politik damai di mana itu yang lain tu dia punya cara lah dia nak pilih, suruh orang pilih. Dia kata Kedah BN sudah dapat, Sungai Limau ni biarlah PAS. You know, it is from the candidate, PAS candidate. Jadi pendekatan itu berbeza, ya, tak sama dengan di beberapa tempat yang lain apabila ada pilihan raya kecil.